khusyuk baca Quran. Masa dah nak puasa dah kita ni. Tak sabar rasanya. Lama dah tunggu bulan Ramadan. Bulan mulia ni. Aku suruh buat molek dah puasa tahun ni. Bulan Ramadan ni kalau boleh kita kena banyak kiamat, sedekah jariah. Kita kena banyak zikir, buat amal, sebab kita buat semai sunnah. Bulan puasa ni bukan kita bukan setakat puasa je. Kita kena jaga mulut, jaga telinga, jaga lidah kita daripada ngepak. Bulan puasa ni kalau kita tak jaga benda tu, tak ada hasil, tak ada benda sekali. Oh, rugilah puasa kita. Rugi puasa tu. Sia-sia. Sia-sia. Jangan dihak demo ayat hari tu. Muka Ramadan ni hanya setahun sekali yang lagi. Aku sebenarnya orang yang tak sabar nak puasa esok ni. Baguslah tu kalau dah terujur dah nak beribadat. Hari ni, boleh dah kita nak start solat sunat tarawih. Syukur ya Allah kerana kita boleh sampai di bulan Ramadan lagi. Selamat menjalani ibadah puasa di bulan Ramadan Al-Karim ini. Daripada kami di Tuan Studio.